back to the family channel. Just get my smoother. Yo. Oh. Hi, welcome back to the family channel. Hari kan sir ji vlog khari kal re lano. Khari kal re. Palle the chicken. No, palle the chicken. Palle the chicken mata. Khari kal re lada. Vlog. Daily vlog. Daily vlog re. Thare ko khari kal chicken mera sang mal tengo. Sanam gi hi las. Hal. Say hi to everyone. Tashidle. Sang mal tashle lada. Ama. Any flying kiss. Subscriber sang mal flying kiss. Very good. Any. Kabel di hagu ya orang sama lo, ani puzik bu niye gaji, ani dengan dawa, ani le ziga de dua, kama pema. Okay, ta, hari hari kita cuci merang sama tengo, bye bye. Tengok tu breakfast hasil, anda buji sih mba, ni mending ni deh, cakap je sih, ni deh, hari ini ada kau gaji sih mba. Ini, sudah mungkin lagi, hari ini saya cepat jadi tak kucing muda sih kudu nak. Tangan breakfast sahur lah. Spicy ramen jenis apa tu sih? Mukbang jenis itu sama so spicy ramen tu sih. Tanda lah, tuh di mana esas ni, ni tuh yang itu so, kalau sengi itu sih, ni saya dekat je minum mixer. Anak lah spicy ramen tu, ni muka kagak jadi. Ini spicy ramen. Mukbang cie, ini langsung la tengku. Ini tada deh, ini tada. Ini bukit sah tu deh. Senam deh. Just leh lah dah. Senam mama just leh cida. Ah, tangan tu tengku spicy ramen. So order ini, ini je tengku. Cik ni sum leh lah, dun lah plate kan lir dah. Tapi ni lenda cikot itu dah. Ni lenda cik cida. Cik ni sum. Kau tom sya. Mwah mama. Ini adalah tengok spicy ramen mukbang cie. Spicy ramen yang dekat sahun dah masuk. Ini dia cie. Spicy ramen ni so. Ini yang dekat syabalai. Syabalai di kantor lembut kantin ni ngan ba. Di sini cakap je. Hama diri. Jadi dia mukbang landa. Mukbang tu rada challenge tu ada mana. Di sini kau yang nunggu di sini kau. Mana? Di sini sah. Tapi ni, nada, ni pinjai pucung ah, ani, ani, mukbang. Cukup tu sahaja. Malay rasa, mixer ni tu nang lah oya. Spicy ramen tu lah. Spicy ramen cukup sangat ting malu ah. Nanti ni, ni am tu lah, siapa ni? Ani sebagai sini cakap je. Mama cakap je, ye siapa tu? Mangu tu ni mana? Terus sama sih, nampi betul betul. Bisa. Ya, kita sih kita. Anam, ya, anam. Cuma saya nampi cuma cerita, mama rasa nampi yang tu dia cerita, mukbang saya. Oh, thank you, thank you. Non, non, garde les lobes, c'est là. Oui, oui. Ça dit, c'est tout. Tu dois. Non, dis tout, viens. Non, là. Ça, ça. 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 Ça, Lepas itu, tak apa. Tak apa jadi macam mana? Nanti pepaj itu, kata u, kau lu ah, ini boleh tak tahu cerita.
Didi. Okay. Oh, the Indian do the runs of shay. Then you cut it. Then you do my dishes, Kara. You do some share, Ramaso, Kashana. Not a mimo Willisa. Mubanchi in the millager. Mountain, Kimani. Did you go to Sinners? That's how it's on my Jimmy. Thank you so much for watching my vlog. And see you next vlog. Bye bye. Tukunda maning ini ras malai ciksa anyam do ras gula simchai really okay entar ini de garai maning ini de ngatu de ras gula da di sejo ras malai sadi ye Erang sang malo je menin tu na je yung tharing daily vlog su yu kejar dara ane mixe gi video kya rama su ane next time daily vlog su yu ra ane kare kare chikyo me sang ma detail tengo bye bye